Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nakia binti Muhammad Zaki akan membentangkan tajuk konsep khalifah dalam Islam bagi kursus JMS 321 secara Asia Barat. Pertama sekali, mari kita faham apa maksud perkataan khalifah. Apa tu khalifah? Khalifah berasal dari bahasa Arab yang bermaksud pengganti, pemimpin atau wakil. Dalam konteks Islam, khalifah adalah pemimpin yang menggantikan peranan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam memimpin umat Islam dari segi pentadbiran dan urusan agama selepas kewafatan baginda. Namun, kita kena faham bahawa khalifah ni bukanlah nabi atau rasul. Mereka tidak menerima wahyu, tetapi mereka bertanggungjawab menyebarkan dan mengekalkan ajaran Islam yang telah ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Konsep ini adalah asas yang kira penting dalam sejarah politik dan sosial umat Islam. Baik kita lihat kepada asal usul konsep khalifah. Konsep khalifah ini bermula sebaik sahaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat pada tahun 632. Umat Islam pada ketika itu menghadapi cabaran yang besar kerana mereka fikir siapakah yang layak untuk meneruskan kepimpinan umat? Maka para sahabat telah mesyuarat di Sakifah Bani Sa'diah Sa dan melantik Abu Bakar As-Siddiq sebagai khalifah pertama. Pelantikan ini dia bukan semata-mata kerana beliau sahabat rapat Rasulullah tetapi kerana kewibawaan, keilmuan dan keimanan beliau. Abu Bakar ni dia bertindak sebagai pemimpin umat Islam yang menjaga kestabilan politik, menyatukan umat serta memerangi golongan murtad serta penentang Islam. Jadi inilah titik permulaan kepada sistem pemerintahan khalifah yang berterusan selama berabad-abad. Baik, apa tugas dan tanggungjawab seorang khalifah? Tanggungjawab seorang khalifah adalah sangat besar yang merangkumi pelbagai aspek. Kita lihat yang pertama, khalifah perlu menegakkan hukum Allah dan memastikan syariah Islam dilaksanakan dalam pemerintahan. Ini termasuk hukum hudud, ekonomi Islam seperti zakat dan pelaksanaan keadilan sosial. Seriusnya, Khalifah bertanggungjawab melindungi negara Islam daripada serangan musuh serta memastikan keselamatan rakyat terjamin. Yang ketiga, Khalifah juga dia menjaga kebajikan rakyat, memastikan tiada penidasan dan membantu golongan yang memerlukan. Yang akhir sekali, mereka perlu menyebarkan dakwah Islam ke seluruh dunia dengan hikmah dan kebijaksanaan. Sebagai contoh, kita lihat semasa zaman Khalifah Umar Al-Khattab Empayar Islam berkembang pesat dan banyak wilayah baru menerima agama Islam. Apakah ciri-ciri seorang khalifah? Untuk menjalankan tugas-tugas ini, seorang khalifah mestilah memiliki ciri-ciri yang tertentu. Yang pertama mereka mesti berlaku adil, iaitu mampu membuat keputusan berdasarkan kebenaran tanpa mengira status atau hubungan. Contohnya kita lihat Khalifah Umar pernah menghukum anaknya sendiri apabila melanggar undang-undang. Yang kedua, bersifat amanah, bermaksud mereka tidak boleh menyalahgunakan sebarang kuasa untuk kepentingan peribadi. Seterusnya mereka perlu berilmu dan bijaksana supaya mereka boleh membuat keputusan yang tepat dalam pelbagai keadaan. Yang keempat, mereka perlu berakhlak mulia dan menjadi contoh kepada masyarakat dan yang terakhir seorang khalifah mestilah mendapat kepercayaan dan sokongan daripada rakyat kerana tanpa sokongan umat pemerintahan akan menjadi lemah Selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat empat tokoh besar yang meneruskan perjuangan Islam sebagai khalifah. Mereka ini dikenali sebagai Khulafa ar-Rasyidin iaitu khalifah yang mendapat petunjuk. Dan mereka ini adalah Abu Bakar As-Siddiq, al Umar Al-Khattab, Uthman bin Affan dan Ali bin Abi Thalib. Tempoh pemerintahan mereka ini dikenali sebagai zaman keemasan Islam kerana berlakunya penyebaran Islam secara besar-besaran dengan pembukaan wilayah baru dan pelaksanaan keadilan yang menyeluruh. Sebagai contoh, semasa di zaman Umar bin Al-Khattab, sistem pentadbiran dan percukaian mula diperkenalkan secara teratur. Jadi zaman ini menjadi rujukan utama untuk memahami konsep kepimpinan Islam yang sebenar. Baik, seterusnya kita lihat kepada perkembangan institusi khalifah. Selepas era Khulafa Ar-Rashidin, sistem khalifah diteruskan oleh beberapa kerajaan Islam besar yang muncul. Antaranya ialah Bani Umayyah yang berpusat di Damsyik. Mereka ini mengembangkan empayar Islam hingga ke Spanyol. Seterusnya, Bani Abbasiyah yang berpusat di Baghdad dikenali sebagai zaman keilmuan dan kemajuan sains dan teknologi. Dan yang terakhir adalah Khalifah Uthmaniyah yang berpusat di Turki. Ia merupakan Khalifah yang terakhir, yang berakhir pada tahun 1924. Setiap empire ini mempunyai ciri pemerintahan yang tersendiri tetapi masih menggunakan konsep Khalifah sebagai asas kepimpinan. Walaupun berlaku perubahan struktur dan budaya, tujuan utama khalifah tetap sama iaitu mentadbir dengan adil dan menjaga umat dan menegakkan ajaran agama Islam. Baik, kita lihat kepada kepentingan konsep khalifah pada hari ini. Walaupun sistem khalifah ini sudah tidak wujud secara rasmi, namun nilai-nilai dia sangat penting dalam kehidupan umat Islam. Kita masih memerlukan pemimpin yang adil, bertanggungjawab dan menjaga kebajikan rakyat. Konsep khalifah ni juga dia mengingatkan kita bahawa setiap individu sebenarnya adalah khalifah kecil di movie ini. Sebab kita semua memikul amanah Allah untuk menjaga diri, masyarakat dan alam sekitar. Jadi walaupun kita bukan pemerintah, kita tetap mempunyai tanggungjawab sebagai khalifah dalam kehidupan seharian. Baik pendapat saya. Baik. Secara keseluruhannya, konsep khalifah dalam Islam bukan hanya berkait dengan sejarah pemerintahan, tetapi dia berkait dengan tanggungjawab kepimpinan secara umum. Dia menunjukkan kita bagaimana Islam menekankan keadilan, amanah dan kebajikan dalam pemerintahan. Sebagai umat Islam, kita boleh belajar daripada contoh para khalifah terdahulu dan cuba untuk mengaplikasikan nilai-nilai tersebut dalam kehidupan harian. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.